keunikan pemerintahan di Negeri Sembilan. Lepas tu ada tiga kumpulan utama dalam masyarakat Negeri Sembilan, iaitu Perun, Suku dan Luak. They got tiga kumpulan, what is that? Perun, Suku dan Luak. Okay. So tengok tiga suku ni, pertama ialah Luak. Luak tu maksudnya daerah atau jajahan. Kumpulan ketiga dan kumpulan terbesar dalam susulan masyarakat Minangkabau. Okay. Kalau you tengok Perun ialah keunikan terkecil. Anggotanya terdiri daripada keturunan sebelah ibu. Lepas tu, suku ialah unit kedua dalam suku politik adat pepatik. Pembentukan oleh beberapa Perut ramai. Okey, contohnya dalam ni, first one is a Perut. Second is suku dan nombor tiga ialah Luak. Okey. Lepas tu, you tengok menjadikan ahli keluarga berkenaan bertambah besar. So, you tengok cikgu nak kamu ambil yang mana saya highlight. Okey, boleh?